Saudara Ramadan bulan penuh keberkatan malah bulan untuk kita tingkatkan lagi amalan termasuklah bersedekah mahupun wakaf. Sedekah mungkin ramai memahaminya namun bagaimana pula konsep wakaf terutama dalam bulan Ramadan. Dan pada perkara ini kita akan bincangkan bersama tetamu di studio Profesor Datuk Dr Sudin Harun Ketua Pegawai Eksekutif Yayasan Wakaf Malaysia. Assalamualaikum Prof. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kerana sudi bersama nasional satu pada hari ini. Baik seperti yang saya kata tadi, ramai yang faham mengenai amalan bersedekah dan rasanya di mula-mula ini ramai yang belum belum-belum memberi sedekah kepada mereka yang memerlukannya. Jadi wakaf itu sendiri. Rasanya ramai yang tidak memahami apakah konsep wakaf terutama dalam bulan Ramadan. Mungkin Prof boleh jelaskan sedikit. Suatu yang uh, ramai orang keliru mengenai wakaf dan sedekah Mm -hmm. Secara mudahnya, wakaf ni kita panggil sesuatu yang uh, one off ataupun uh, kali pertama kita kasih mm -hmm. dan kemudian perkara tu habis. Tapi wakaf ni adalah suatu konsep yang uh, pahala yang kita dapat tu berterusan dan ini kita panggil sedekatul jariah. Mm -hmm. Dan uh, untuk maklumat uh, pembaca, biasanya di bulan-bulan Ramadan ni orang berlumba-lumba uh, membuat sedekah. Mm -hmm. Jadi kalau kita bersedekah uh, tanpa melibatkan wakaf. Tiang saya cerita tadi, pahala yang kita dapat tu sekali saja. Mm. Tapi wakaf ni, pahala yang kita dapat tu berterusan sampai bila-bila. Mm. Itu uh, orang perlu faham mengenai konsep wakaf. Mm. Ya. Yeah? Uh, dan uh, biasanya paling mudah uh, saya selalu berbincang apabila orang berwakaf, harta yang diberi itu kita simpan dan manfaat yang kita dapat dari harta tersebut mm. akan kita gunakan untuk perkara-perkara kebajikan. Jadi itu Miza mm. konsep asas dia. Okey. Ada yang mengatakan kalau wakaf ni selalunya orang kata bagi wakaf bangunan kepada mungkin sekolah-sekolah, tahfiz ataupun rumah-rumah anak yatim dan juga ada yang memberi wakaf tanah. Jadi di sini seperti kan seperti prof katakan tadi melalui wang ringgit. Jadi bagaimana cara sebenarnya? Okey kita mewawarkan pada orang ramai uh -huh. supaya orang ramai berwakaf dan uh, pahala yang didapatnya berterusan. Jadi uh, kita yang mendalikan wakaf tersebut mestilah memastikan bahawa pahala itu akan dapat berterusan sampai bila-bila. Jadi kalau dulu kala orang berkata sebut wakaf aja uh, tanah kubur, uh -huh. kemudian madrasah, kemudian surau dan uh, pada ketika ini kita dapati ramai orang-orang uh, kita, orang Islam dan sebagainya Dia tidak mempunyai harta yang banyak, hmm. tidak mempunyai tanah yang besar ya. Jadi uh, untuk itu kita beri peluang orang ramai ini berwakaf walaupun seringgit, walaupun dua ringgit hmm. Jadi apabila ramai berwakaf, wang yang kita kumpul tu jadi banyak Dan apabila jadi banyak, maka manfaatnya kita boleh gunakan untuk membantu orang yang memerlukan dan itulah sebabnya wujudnya konsep Wakaf Tunai, ya. Yeah. Dan kita di Yayasan Wakaf Malaysia memang uh, mempunyai uh, apa yang kita panggil Wakaf Tunai ini uh, bagi uh, mengendalikan perkara-perkara seperti ini, mm -hmm. gitu. Okay. Jadi um, ada juga yang uh, Sebelum saya menemuramah Prof hari ini Ada menyatakan Mungkin mereka yang mempunyai uh, tanah tu Senanglah untuk diwakafkan Dan juga seperti Prof kan kata tadi Bangunan boleh diberikan atau, Ataupun dijadikan sebagai madrasah Jadi um, mengenai wang tunai ini sendiri uh, Bila sebenarnya uh, apa, um, di, Diadakan ataupun diwujudkan di uh, Malaysia Dia kalau kita telusuri sejarahnya hmm. Uh, konsep wakaf tunai ni dah berlaku di zaman Uthmaniyah lagi uh -huh. ya yeah? tapi di Malaysia ni baru lagi ya yeah? kira-kira uh, selepas tahun uh, di hujung tahun 2000 uh -huh. ya yeah? 2007 uh, baru lah konsep wakaf tunai ni diperkenalkan di Malaysia dan uh, kebanyakan yang memulakan uh, majlis agama Islam negeri-negeri kerana kita tahu uh, wakaf adalah hak mutlak negeri-negeri dan Yayasan Wakaf Malaysia pun kehadiran kita untuk membantu uh, majlis agama Islam negeri-negeri di dalam uh, mempromosi wakaf. Uh -huh. Jadi, uh, kerana itulah ya, uh, wakaf tunai ini diwujudkan. Sebab saya kata tadi, macam Zakat kata, orang tak punya tanah yang banyak. Uh -huh. Jadi, itu sebabnya uh, kita wujudkan konsep wakaf tunai ini. In fact, kebanyakan negeri dah ada uh, wakaf tunai ini. Uh -huh. Di Selangor, di Tengganu, di Negeri Sembilan, di Johor di Perak uh -huh. semua ada uh, wakaf tunai okay. Jadi kalau diikutkan wakaf uh, adalah harta yang ditahan haknya daripada uh, dijual beli dan pewaris hibah dan wasiat dengan dikekalkan sumber atau fizikalnya. Jadi uh, selaku salah seorang tokoh ekonomi Islam di Malaysia, pada pendapat um, Prof sendiri, bagaimana wakaf ini boleh menyumbang kepada pembangunan uh, sosial ekonomi negara dan adakah uh, wakaf ini mampu menangani isu-isu uh, pengangguran? Indonesia. Di Dia memang boleh. Uh -huh. Ya. Dan uh, kita sedia maklum bahawa wakaf ni adalah uh, sektor ketiga uh -huh. di dalam pembangunan ekonomi sesebuah negara. Uh, kita tahu sektor pertama sektor kerajaan uh -huh. dan sektor kedua adalah sektor swasta dan sektor ketiga adalah sektor filantropis kita panggil uh -huh. ya uh, ataupun sektor kedermawanan. Jadi oleh kerana wakaf ni dalam sektor ni maka Memang dia boleh digunakan sebagai alat untuk pembangunan ekonomi. Saya bagi satu contoh, apabila kita mewujudkan Yayasan Wakaf Malaysia, kita mempunyai enam jenis wakaf, mm -hmm. Iaitu wakaf bangunan perniagaan wakaf kilang, wakaf ladang, wakaf hospitality dan wakaf tunai. Selain wakaf kesihatan. Saya bagi satu contoh di Yayasan Wakaf Malaysia mm -hmm. sekarang ini kita mentadbir empat buah hotel. Yeah, hmm. ya dan bangunkan di atas tanah wakaf. Jadi apabila terdirinya empat buah hotel ni bayangkan berapa ramai orang yang dapat pekerjaan hmm. daripada uh, hotel tersebut. Dan kita juga uh, membangunkan kira-kira uh, 300 unit uh, bazar wakaf di seluruh negara di masjid-masjid. Hmm. Dan bayangkan daripada 300 unit ni kita boleh bangunkan usahawan kecil yang berniaga di situ dan orang dapat bekerja di situ ya itu satu contoh bagaimana wakaf digunakan dan kita juga apabila kita wujudkan konsep wakaf tunai kita tu kita bantu asnaf-asnaf uh, melalui edaran barangan kering uh -huh. jadi apabila kita gunakan konsep ni uh, ayas wakaf mengedarkan barangan kering berapa banyak kita bantu pembekal-pembekal dan kita juga bantu dari segi orang yang berniaga transportation uh -huh. jadi inilah apa ni dan menjadi agenda kita juga Uh, suatu ketika nanti bahawa yasan okam malaysia mempunyai kilang-kilang sendiri dalam hmm. pengeluaran makanan itu uh, dari segi pembangunan ekonominya hmm. ya yeah. okey jadi mungkin ada yang keliru dengan lambakan agensi atau pihak uh, lain yang buat buat kutipan uh, wakaf sedangkan uh, wakaf ini adalah di bawah pentadbiran Majlis Agama Islam Negeri. Jadi uh, bagaimana kita boleh mengenal pasti um, sama ada sumbangan yang diberikan itu benar-benar uh, dimanfaatkan untuk penerima yang berhak sahaja. Uh, ini satu soalan yang baik ya uh -huh. dan uh, agak uh, penting uh, untuk masyarakat di luasannya memahami uh, uh, konsep wakaf dan uh, kita sedia maklum kadang-kadang apabila kita duduk di restoran, kita keluar dari bank dan sebagainya, ada orang menjual wakaf kepada kita. Itu juga kadang-kadang apabila uh, ada ceramah-ceramah, orang kata dia buat wakaf. Mm -hmm. Satu masyarakat yang perlu maklum bahawa untuk membuat wakaf ni mesti dapat kelulusan Majlis Agama Islam negeri-negeri. Mm -hmm. Jadi kalau siapa yang didatangi oleh orang nak jual wakaf, tanya dia, ini dah dapat kelulusan Majlis Agama atau tidak. Mm -hmm. Dan yang kedua, yang paling penting adalah harta wakaf tu mesti ditukar uh, title atau miliknya kepada Majlis Agama Islam negeri-negeri hmm. pasal dia pemegang amanah tunggal. Hmm. Tanyalah dia. Katakan kalau lah dia nak wakaf tanah, hmm. uh, dan dia jual pada kita. Biasa wakaf kaki lah, orang sebut wakaf kaki wakaf dan rakyat. sebagainya. Hmm. Tanya dia ni tanah ni lepas ni ke mana perginya? Kalau dia tak tukar kepada Majlis agama Islam ah tak betul lah. Hmm. Ah tanya juga <coughs> sama ada Uh, dah dapat kelulusan majlis ugama Islam tak kalau tak ada tak uh, tak betul mm -hmm. dan kena ingat juga majlis ugama Islam tu adalah di mana tanah tu berada jadi kalau di wilayah mm -hmm. mesti daripada majlis ugama Islam wilayah kesultanan mm -hmm. kalau di Perak majlis ugama Islam Perak di Terengganu begitu juga mm -hmm. uh, jangan sampai dia buat katalah di Terengganu tapi dia kata saya dapat kelulusan majlis ugama Islam di Perak katakan ah mm -hmm. uh, tak betul lah mm -hmm. uh, itu kena faham tanya dulu dah dapat kelulusan majlis agama atau tidak. Hmm. Bagaimana dengan wakaf-wakaf Al-Quran? Adakah itu berbeza ataupun sama saja? Okey, dia dia boleh. Kalau wakaf Al-Quran ni ada yang kata uh, boleh pasal hmm. apa? Wakaf tu adalah benda yang nampak dan nyata. Hmm. Ya. Uh, cuma dari segi orang yang memegang amanah tu kena uh, cakap betul-betul uh, pasal wakaf ni yang kita kata tadi tertahan hmm. dan sampai bila-bila kadang-kadang al-Quran tu mungkin pada satu ketika nanti dia akan habis. Jadi kita kena beritahu orang dia berwakaf ni sehingga al-Quran tu uh, uh, habislah di di dilupuskan gitu. Hmm. Ha itu kita sebagai pemegang amanahlah. Hmm. Ya. Yeah? Jadi antara cabaran utama dalam melaksanakan wakaf yang seperti Prof katakan tadi masih uh, diperkenalkan pada tahun 2000 ya. Eh. Jadi untuk memupuk pengetahuan dan mewujudkan kesedaran berwakaf di kalangan masyarakat, apakah aktiviti ataupun program yang dilaksanakan oleh Yayasan Wakaf Malaysia dalam mendepangi cabaran ini dan seperti saya kata tadi saya pun um, ada perkara baru rasanya bagi semua orang mengenai wakaf tunai itu sendiri. Okey, kita uh, pada setiap masa kita keluar di aka umbi. Mm -hmm. Ya, yeah? uh, kita membuat ceramah, kita membuat bengkel di seluruh negara dan kita menjelaskan uh, kepada masyarakat bukan saja masyarakat uh, di bandar mm -hmm. tetapi juga masyarakat di luar bandar. Ah uh, bahawa apa itu wakaf. Pasal ramai orang tak tahu pasal mm -hmm. wakaf ni. Majoriti kalau kita keluar, orang kata uh, tanya pernah dengar wakaf tak pernah, tapi faham tak wakaf. Mm -hmm. Dia tak tahu. Uh, dia tak tahu. Jadi itu sebabnya kita pada setiap masa kita tulis surat kepada semua jabatan, kita tulis surat kepada ketua-ketua kampung, kita tulis surat kepada sekolah-sekolah uh, bahawa kita sanggup datang menjelaskan mengenai konsep wakaf. Sebab kita tak hendak mereka-mereka ni nanti uh, apabila mereka tertipu dan dia salahkan kita pula. Uh -huh. Jadi itulah uh, sebabnya kehadiran Yayasan Wakaf Malaysia tiga fungsi utama kita. Yang pertama, kita membangunkan tanah wakaf sedia ada. Ya. Yang kedua, kita buat wakaf baru. Hmm. Dan ketiganya, kita gunakan wakaf sebagai suatu alat ekonomi untuk membangunkan uh, ekonomi orang Islam. Okay. Itu. Mungkin sedikit, uh, Prof, kepada mereka yang luar sana yang ingin membuat ataupun melakukan uh, wakaf tunai, uh, seperti yang Prof katakan tadi, boleh memulai dengan RM1. Eh. Jadi, bagaimanakah mereka boleh menghubungi uh, Yayasan uh, Wakaf Malaysia ini? kita mempunyai website kita sendiri uh -huh. dan uh, kita juga boleh uh, berwakaf di semua bank sebenarnya oh, semua kita bank. Kita, okay. kita kita boleh begitu uh, uh, uh -huh. ya yeah, secara uh, transfer online hmm. boleh masuk website dan kita juga uh, uh, mengutip uh, wakaf melalui potongan gaji dan kita kutip wakaf ni bukan saja untuk kita uh -huh. tapi bagi pihak Majlis Ugama Islam Negeri-negeri Ha, sebab macam saya sebut lagi awal tadi kehadiran kita membantu majlis agama Islam negeri-negeri hmm. itu Uh, ...dari hal-hal uh, berkaitan dengan wakaf. Jadi banyak itu. cara di bulan mulia ini untuk kita bersedekah ataupun uh, berwakaf. Baiklah, uh, rasanya ini saja waktu kita ada uh, bersama Profesor Datuk Dr. Sudin Harun... ...iaitu Ketua Pegawai Sekretif Yayasan Wakaf Malaysia... ...mengenai uh, amalan konsep wakaf terutama sekali di dalam bulan Ramadan. Terima kasih sekali lagi Prof. Terima kasih.